Yang bahagia Tuan Imam, Tuan Bilal, Surau Al-Ansar, seluruh ahli jawatan Kausar Surau Al-Ansar, Taman Sri Rampai. Ya, Taman Sri Rampai ke Taman Setapak Jaya? Taman Sri Rampai. Taman Sri Rampai, muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah sedang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan peluang dan juga nikmat. Di samping nikmat iman dan Islam yang Allah masih kekalkan kepada kita, Allah memberikan kita peluang untuk menikmati nikmat Ramadan. Pada hari ini kita dah masuk 26 Ramadan. Berarti kita telah berada pada penghujung Ramadan, yang mana menjadi antara hari-hari yang dipilih oleh Nabi SAW untuk mengasingkan diri Nabi. Nabi pernah mengasingkan diri beberapa kali. Antaranya sewaktu berkhalwat, ketika mana mendapat wahyu daripada malaikat Jibril alaihissalam di Gua Hira. Kemudian Nabi SAW juga pernah juga menyendiri ketika mana dalam tahun Amul Huzni, tahun Nabi SAW ditimpa kesedihan dengan ujian-ujian yang Allah berikan. Pada saat itulah diturunkan Isra dan Mi'raj kepada Nabi SAW sebagai satu perkhabaran gembira buat Nabi SAW. Nabi dapat sesuatu yang luar biasa. Kemudian yang ketiga, Nabi menyendiri, dengan erti kata lain mengasingkan diri. Ya'takif, Nabi beriktikaf. Nabi mengasingkan diri bersama dengan keluarga pada Ashrul Awakhir, pada 10 hari yang terakhir pada bulan Ramadan. Jadi di saat kita hidup selama 360 hari ini, 10 tahun, dalam tempoh 10 hari diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada salah satu daripada malamnya itu terdapat Lailatul Qadar. Sama ada dah lepas ataupun belum, saya pun tak tahu, wallahu alam. Tapi kita tidak pernah putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kerana Lailatul Qadar itu adalah satu pencarian dan juga satu usaha pemburuan. Kita memburu malam Lailatul Qadar. Bila namanya pencarian, berarti bukan mudah. Orang nak cari permata, kan? Menyelam ke dasar laut, nak cari khazanah-khazanah yang ada hasil bumi, bukannya mudah. Macam-macam rintangan ujian. Begitu juga dengan nikmat Lailatul Qadar ini, bukannya mudah. Jadi sepanjang Allah SWT memberikan kita peluang, Allah memanjangkan usia kita, kita diberikan masa untuk mendapatkan kelebihan dan ruang yang ada pada Lailatul Qadar. Andai kata kita berusia 60 tahun, berarti lebih kurang 50 tahun kita telah bertemu dengan bulan Ramadan. Tolak usia balik. Kalau lelaki, kalau dalam mazhab Syafi'i, dikira balik sekitar usia 15 tahun. Kalau wanita lebih kurang 9 tahun, haddul bulugh, had umur baliknya. Katalah kalau umur kita dah 50, berarti dah 40 tahun lebih kurang kita bertemu dengan Ramadan. Dan diberi peluang dalam salah satu malam setiap tahun itu adanya Lailatul Qadar, yang mana setiap kali kita berdoa pada saat itu, Allah SWT angkat serta merta tanpa ada hijab. Dan doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada Aisyah, isteri Nabi SAW, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Doa yang kita baca pada setiap kali masuknya bulan Ramadan. Dan amal ibadat yang kita lakukan pada bulan Ramadan ini, walaupun dengan jumlah yang sama, perbuatan yang sama, tetapi kita lakukan pada luar bulan Ramadan, ganjarannya di sisi Allah SWT tidak sama. Kalau hari ini tuan-tuan sedekahkan RM20, masuk dalam tabung RM20. Selepas bulan Ramadan, masuk bulan Syawal,
Masuk bulan Syawal, tuan-tuan keluarkan RM20 juga. Dengan jumlah yang sama, tuan-tuan masuk dalam tabung yang sama, tetapi nilainya di sisi Allah SWT tidak sama. Ini hadiah bulan Ramadan yang tak ada pada bulan lain. Ganjarannya itu berganda-ganda. Kalau para isteri pula, kalau memasak, bulan Ramadan ni masak untuk menyediakan wadah buka puasa, untuk berbuat ihsan, berbuat baik kepada suami, kepada keluarga. Di saat sebelum bulan Ramadan, masak ayam kari, masak ayam kari, sayur, masak air ke dan sempama dengannya, buatkan air teh untuk suami sebelum bulan Ramadan. Bila masuk bulan Ramadan, masak dengan hidangan yang sama, minuman yang sama, dihidangkan kepada orang yang sama, tetapi pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kelebihan yang ada pada bulan Ramadan dan tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Di saat kita istighfar pada bulan Ramadan tidak sama dengan kita beristighfar pada luarnya bulan Ramadan. Ini kelebihan yang Allah SWT berikan pada bulan Ramadan dan tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Di saat kita berdoa pada setiap malam, setiap kali selepas 4 rakaat, biasanya imam baca doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Doa ini dibaca setiap selepas 4 rakaat. Berarti kalau kita solat 8 rakaat, imam baca sebanyak 2 kali. Itu baru pada waktu solat tarawih, tak masuk pada waktu isyak, pada waktu maghrib kadang-kadang dibaca. Berarti dalam tempoh sebulan 30 hari, darab dengan 2 kali baca, dah 60 kali kita minta pada Allah supaya inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami mengharapkan, kami minta kepadamu redamu dan juga syurga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan kami minta perlindungan daripadamu api neraka dan juga kemurkaan daripada Allah SWT. Walaupun doa yang sama, kadang-kadang jemu kan? Doa sama, tapi di sisi Allah, doa ini kita tidak tahu bilakah saat dan waktunya dan ketikanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh jadi dalam 30 hari ini, hari yang ke-28 Allah SWT makbulkan doa kita. Doa yang sama, semalam doa yang sama, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Minggu lepas doa yang sama, tahun depan doa yang sama, tapi kita tidak tahu bila masanya Allah makbulkan. Cukup sekadar sekali Allah SWT makbulkan doa kita, itu nikmat dia cukup besar. Tak ada orang yang boleh lawan. Bila mana dah dapat nikmat syurga Allah, dah dapat redha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, apa lagi yang kita nak cari? Tak ada orang yang boleh lawan bila mana Allah dah tak marah dengan kita, dah tak murka. Kita minta wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami berlindung daripada api neraka dan kemurkaan Allah. Allah pun dah tak murka, apa lagi yang kita nak cari? Dan antara kelebihan yang kita cuba cari di penghujung Ramadan ini adalah untuk melengkapkan satu nilai yang cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dan cukup mahal, iaitu takwa. Dan takwa ini memerlukan proses latihan. Sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Bila namanya sebenar-benar takwa, ianya memerlukan kepada usaha sehingga sampai kepada tahap yang optimum, tahap yang paling tepat. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dah ada takwa yang sebenar-benarnya, dan janganlah kamu mati bertemu pada Allah SWT melainkan dalam keadaan kamu Islam dan dalam keadaan kamu selamat. Dan ini yang disebut dalam Al-Quran. Setiap kali nak masuk bulan Ramadan, kalau kita ingat sebelum masuk Ramadan lagi, dalam bulan Sya'ban, penghujung Sya'ban, para imam ketika membaca khutbah, para ustaz yang menceramah menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, diwajibkan, difardukan kepadamu untuk berpuasa sebagaimana umat yang terdahulu, mudah-mudahan kamu memperoleh takwa.
Bererti kita berpuasa ini 30 hari ini adalah latihan untuk mendapatkan takwa. Yang mana takwa ini kalau kita dapat selepas daripada bulan Ramadan, ia menjadi satu benteng yang cukup kuat untuk kita menghadapi bulan-bulan yang berikutnya sebelum masuk bulan Ramadan yang akan datang. Kalaulah stamina kita pada bulan Ramadan ini kita mampu kekalkan dan Allah hadiahkan takwa pada bulan Ramadan ini, kita dapat simpan, kita dapat jaga takwa ini, dia menjadi benteng yang cukup kuat dalam menghadapi ujian, lebih-lebih lagi pada zaman ini, pada zaman sekarang ini, sehinggalah kita bertemu pada bulan Ramadan yang akan datang. Kerana apa? Disebut dalam surah Al-Imran ayat 123 hingga 126, 133 hingga 136. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'indat lil muttaqin. Allah sebut dalam Al-Quran, wasari'u, dan bersegeralah, cepat sikit. Wasari'u fi'il amar, ayat perintah, cepat sikit, ila maghfiratin min rabbikum, untuk kamu mengejar keampunan daripada Tuhanmu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, dan juga untuk dapatkan syurga seluas langit dan bumi, u'iddat lil muttaqin, yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Bererti ciri-ciri orang yang bertakwa ini, dia akan bersegera mengejar keampunan dan juga mengejar syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah sangat tahu, maha tahu, manusia ni tidak akan lari daripada melakukan kesalahan. Kullu ibn Adam khata', setiap anak Adam ini melakukan kesalahan. Wa khairul khata'i tawwab, dan sebaik-baik kesalahan itu adalah kesalahan daripada orang yang bertaubat. Jadi kerana dengan nikmat kasih sayang Allah SWT yang Allah curahkan kepada hamba-Nya, Allah turunkan Al-Quran sebagai panduan, dan Allah tunjukkan jalan. Orang yang bertakwa ini, dia akan bersegera untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana melakukan kesalahan. Mesti ada orang yang melakukan kesalahan bila namanya manusia. Cuma bezanya bila kita dah dapat takwa ini, yang saya sebut pada bulan Ramadan ni, kita dapat ni takwa ni, keluar saja masuk satu Syawal, kita dapat hadiah ni daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita cepat dan mudah untuk mohon ampun kepada Allah setiap kali kita melakukan kesalahan. Disambung dalam ayat berikutnya, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, dan mereka ini orang yang mampu menginfakkan hartanya ketika mana dalam keadaan lapang dan sempit, ketika senang dan susah, ketika boleh untuk bersedekah dan ketika tidak boleh untuk bersedekah, tapi dia mampu untuk menginfakkan. Ini ciri-ciri orang bertakwa. Bila mana kita tidak sampai ke tahap ini, iaitu tahap kita boleh infak ketika kita senang dan ketika kita sempit, berarti nilai takwa kita belum sampai lagi yang haqqa tuqatih tadi, yang sebenar-benar takwa. Sebab dalam ayat ini dah sebut jelas dah. Dalam ayat ini menyebut mesti antara ciri-ciri orang bertakwa itu, bagi orang bertakwa, dia akan alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, dia mampu untuk menginfakkan harta dia ketika dia lapar dan ketika dia sempit. Tidak cukup setakat itu, disambung lagi ayat seterusnya, ciri-ciri yang ada bagi orang yang bertakwa ini, wal kadhiminal ghaidh, dan dia mampu untuk menahan kemarahan. Ini yang power, yang mahal, yang hebatnya takwa ini. Bila dapat selepas daripada bulan Ramadan, dia mampu menahan kemarahan. Dengan siapa? Dengan kawan-kawan, dengan rakan kerja, dengan keluarga, dengan isteri, dengan anak-anak, mampu menahan kemarahan. Wal kadhiminal ghaidh, ini ciri-ciri orang bertakwa. Kalau kita tak mampu lagi menahan kemarahan, berarti takwa kita belum sampai kepada tahap yang sebenar-benarnya. Sebab ini ciri-ciri yang disebut. Tidak cukup sekadar mampu menahan kemarahan, ayat ini disambung lagi, wal 'afina 'anil nas, bahkan dia mampu untuk memaafkan manusia. Ada orang dia boleh tahan marah, bila kena marah sabar je aku kan, boleh tahan juga. Ada ni asyik marah je, dah bertahun dah aku sabar ni. Wal kadhimin al-ghaidh, itu dah ada dalam diri dia.
Tapi untuk sampai tahap yang kedua, wal afina 'anil nas, itu susah. Boleh memaafkan pula. Orang boleh sabar, tapi untuk memaafkan itu sukar. Sukar untuk melupakan. Tiada maaf bagimu, kononnya kan. Tahan marah, marah tak nak, tapi tiada maaf bagimu. Tapi ciri orang bertakwa ini, dia akan wal afina 'anil nas. Sebab dia dah ada takwa tadi tu, dia mendorong untuk memaafkan orang lain. Tidak cukup sekadar memaafkan orang lain, ditambah lagi dalam ayat ini, wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah suka kepada orang yang berbuat baik. Apa maksudnya? Kita boleh tahan kemarahan, kita boleh maafkan, dan yang peringkat yang lebih tinggi, kita boleh buat baik pula kepada orang yang telah membuat kita marah, orang yang telah melakukan kesalahan kepada kita. Ini kita mampu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah suka kepada orang-orang yang berbuat baik. Cantiknya ayat ini, ketika nak menutup antara ciri-ciri yang hasanah ini bagi orang yang bertakwa ini, ciri-ciri yang baik ini, dalam ayat ini, ayat terakhir dia tak sebut dan berbuat baiklah, tidak. Berbanding dengan ayat sebelumnya menyebut kaziminal ghaidh, orang itu mesti menahan kemarahan, wal afina 'anil nas, dan juga orang itu mesti memaafkan orang lain. Ayat seterusnya Allah Ta'ala tak nyatakan dan orang itu mesti berbuat baik, tidak. Tapi ayat dia apa dia? Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah suka kepada orang-orang yang berbuat baik. Ini satu uslub, satu metod, seruan, saranan daripada Allah SWT agar kita lebih terdorong untuk sampai ke tahap yang paling tinggi ini. Wallahu yuhibbul muhsinin. Bukannya mudah dengan orang yang kita dah biasa bermasa muka, ada masalah kan, dengan kita tiba-tiba kita nak maafkan, dah maafkan pula kita kena buat baik Allah. Ini bukannya mudah. Tapi kalau dah ada takwa, tak ada masalah. Itu yang kita nak kejar. Kemudian disambung lagi pada ayat yang seterusnya. Ini ciri-ciri takwa ni. Ciri-ciri takwa yang kita akan dapat bila mana kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walladzina idza fa'alu fahishatan, dalam ayat seterusnya. Dan apabila mereka ini, siapa mereka ini? Orang-orang yang bertakwa tadi. Walladzina idza fa'alu fahishatan, orang yang bertakwa yang berbuat keji. Berbuat keji, fahsya ini perbuatan keji yang melibatkan diri sendiri dan orang lain. Fahisyah. Au zalamu anfusahum, ataupun dia menzalimi diri dia sendiri. Bila menzalimi diri sendiri, itu melibatkan kesalahan diri sendiri. Fahisyah, diri sendiri dan orang lain. Bila orang bertakwa melakukan perbuatan ini, perbuatan keji ini, zakarullah, mereka akan cepat mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa jadi begini? Sebab dapat takwa tadi. Sebab itu penting. Takwa ini dia memang sangat-sangat membantu kita. Sebab kita insan yang lemah, manusia yang dhaif, manusia yang fakir, manusia yang sangat berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila dapat takwa tadi, bila mana dalam keadaan begitu, dia melakukan kesalahan, melakukan dosa, memang tidak dapat lari daripada kesalahan dan dosa, zakarullah. Kelebihannya, dia cepat mengingati Allah. Zakarullah, dia ingat Allah. Nak buat jahat, ingat Allah. Nak buat dosa, ingat Allah. Bila dah ingat, bukan sekadar ingat. Kalau ingat tu ramai ingat Allah, tahu dosa pahala. Fastaghfaru li dhunubihim. Ini orang bertakwa. Dia dah ingat Allah, dia rasa menyesal, dia rasa ini satu kesalahan, perlu mohon ampun kepada Allah. Fastaghfaru li dhunubihim. Orang bertakwa ini akan minta ampun di atas dosa yang telah mereka lakukan. Kemudian Allah sambung dalam ayat seterusnya, wa may yaghfiru dzunuba illallah. Dan siapakah lagi orang yang akan mengampunkan dosa melainkan Allah? Ini ayat cantik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mendorong kita untuk kita sangat-sangat yakin Allah yang akan ampunkan dosa kita. Ada beberapa ayat yang seakan-akan pujukan kepada kita. Ini contoh ayat pujukan yang ada dalam Al-Quran. Bila dah mohon ampun,
ayat itu terus menjawab pengampunan itu jenis yang bagaimana? Pengampunan daripada Allah secara langsung. Wa may yaghfiru dzunuba illallah. Siapa yang akan mengampunkan dosa melainkan Allah? Sedangkan ayat ini dah lengkap tanpa perlu diterangkan, dilengkapkan dengan ayat wa may yaghfiru dzunuba illallah. Dah lengkap. Tapi kenapa dimasukkan? Inilah tanda rahmat Allah yang ada dalam Al-Quran. Orang itu memohon ampun, kemudian disambung dengan ayat berikutnya, siapakah yang boleh memaafkan, boleh mengampunkan melainkan Allah. Sedangkan ayat itu, kod itu tak perlu dibaca. Tapi kenapa dibaca? Inilah rahmat kepada Allah SWT yang ada dalam Al-Quran. Sifat yang seterusnya, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan mereka ini, orang bertakwa ini, dia tidak akan mengulangi perbuatannya di atas apa kesalahan yang telah dilakukan daripada kejahatan secara berterus. Maksudnya dia akan menghentikan setelah mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila mana saat pada bulan Ramadan ini, memang inilah antara peluang-peluang untuk kita dapat. Di saat kita minta doa untuk diri kita, kita jangan lupa minta doa untuk hidayah anak-anak kita. Yang kita biarkan anak-anak kita hanyut dengan kehidupan dunia, hanyut dengan permainan syaitan. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Syaitan ini dia akan duduk secara tetap di atas jalan yang lurus. La'aqudanna dalam bahasa Arab ini bila ada nun yang bertanda sabdu, itu menunjukkan memang sangat-sangat tetap, sangat-sangat berlaku. La'aqudanna, syaitan akan duduk, betul-betul duduk. Memang kita tak boleh nak angkat syaitan itu, nak mengalihkan dia ke arah kedudukan yang lain. Sekuat itu kekuatan syaitan dalam berhadapan dengan kita untuk memisahkan kita daripada jalan yang lurus. Jadi jangan lupa, ada pada bulan Ramadan ini, kita doa pada diri kita. Jangan tinggal doa untuk anak-anak kita, doa untuk isteri kita, doa untuk zuriat kita pun penting, cucu cicit kita. Siapa lagi yang nak doakan? Mudah-mudahan kita doa ini dia ada satu kelebihan dan aura dan kekuatan yang luar biasa. Bila kita doa untuk zuriat kita, mudah-mudahan doa kita dimakbulkan. Kita doa nak dapat zuriat yang soleh, antara tanda doa kita dimakbulkan, zuriat kita itu pula yang akan mendoakan kita di saat kita dah meninggal dunia. Tak anak kita, cucu kita, tak cucu kita, cicit kita. Jadi jangan sampai kita lupa di saat waktu-waktu detik-detik yang Allah mudah nak makbulkan doa ini. Doa untuk diri sendiri, doa untuk keluarga, doa untuk anak-anak. Jadi peluang yang ada ini, sebelum kita sampai ke penghujung Ramadan, kita manfaatkan sebaik-baiknya. Sebab kita tidak tahu bila kita akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila masa saja Allah Subhanahu wa ta'ala boleh ambil nyawa kita. Kalau ambil bulan Ramadan, alhamdulillah. Kalau ambil dalam husnul khatimah, alhamdulillah. Kita sejak akhir ni digambarkan, diceritakan dengan kisah-kisah orang yang mati dengan alamat-alamat yang baik. Ini satu nikmat, antara nikmat besar yang ada di atas muka bumi ini adalah nikmat mati dalam husnul khatimah. Itu nikmat yang besar. Di samping nikmat iman, nikmat Islam, nikmat husnul khatimah ini pun nikmat yang cukup besar. Tak semua orang dapat nikmat husnul khatimah. Tanda-tanda alamat husnul khatimah itu tidak semua orang dapat, tidak ternampak, tidak terlihat. Tapi orang-orang yang Allah pilih memang nampak tanda-tanda husnul khatimah. Betul ulama sebut, orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah ini pun akan menyesal bila mana dia meninggal dunia. Inna mayyitun ma min mayyitin illa wa huwa nadim. Ulama sebut sesungguhnya orang yang meninggal, yang telah mati, dia tidak akan mati melainkan akan ada sifat menyesal pada dirinya. Setiap orang yang mati ini akan menyesal. In kana muhsina, kalaulah dia mati dalam keadaan yang muhsin, husnul khatimah, menyesal. Ulama sebut menyesal. Kenapa? Nadima alla yakuna zdad. Dia menyesal sebab dia tak boleh buat lebih daripada itu. Bila dah meninggal, bila buka amalan, ya Allah, saat-saat macam ni aku boleh buat lebih daripada yang ada. Padahal dah husnul khatimah tu, dah dapat husnul khatimah pun menyesal sebab tak boleh buat lebih daripada itu. Dah meninggal, nyawa dah kena cabut.
Wa in kana musi'a, ulama sebut. Dan kalaulah mati dalam keadaan su'ul khatimah, apatah lagi, nadima alla yakuna istitab. Orang ini akan menyesal sebab tak sempat nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tak sempat nak dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita manfaatkan masa yang ada ini, mudah-mudahan memperoleh keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cukup setakat itu pada hari ini. Pada malam yang ke-26 Ramadan, kita ada lebih kurang 4 Ramadan lagi. Perbaikilah amal ibadah, konsisten, istiqamah. Jangan lupa doakan diri kita, keluarga kita, saudara mara kita, saudara muslim yang tertinggal di negara-negara lain. Mudah-mudahan diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Naktafi bihadzal qadr. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.